Pasukan Todak harus siap sedia benteng pertahanan mereka. Mereka lakukan gerakan yang sama seperti mana mereka lakukan gerakan demi mempertahankan base mereka daripada pasukan RR Kyoshi sekarang ini. Adakah akan memberikan satu kemanfaatan yang begitu besar sekarang ini? Kita akan saksikan di mana ketiga-tiga lane akan cuba ditarik oleh mereka. Cikgu, nyawa yang sangat rendah. Perlu berhati-hati dengan kedudukan, tetapi Crystal akan terus diserang. Dan pasukan EVOSE SG mendapatkan kemenangan menghantar pasukan Todak pulang ke rumah. Jutaan rakyat Malaysia, walaupun sedih, tetapi rakan-rakan saya, rakyat Malaysia jangan bersedih. Kita harus bangkit. Kita harus berikan satu tepukan gemuruh kepada pasukan Todak kerana mereka telah cuba sedaya upaya mereka mendapatkan kemenangan, mendapatkan mata kemenangan. Tetapi untuk malam ini, rezeki milik pasukan tuan rumah, milik pasukan EVOSE Singapura yang akan mara kepada pusingan yang seterusnya berjumpa dengan pasukan Blacklist International. Satu tepukan gemuruh perlu diberikan kepada pasukan negara kita, pasukan Todak. Walaupun tewas, walaupun keperitan yang perlu ditelan, tapi ini adalah permainan. Ada menang, ada kalah. Ketika kalah, bangunlah, sokonglah mereka. Berikan kata-kata semangat anda. Mereka telah lakukan yang terbaik. Kami percaya mereka telah bermain sebaik yang mungkin untuk mendapatkan kemenangan. Jadi dengan kekalahan pasukan Todak terhadap pasukan EVOSE SG, maka secara rasminya pasukan Todak berada di tempat yang kelima kalau tak salah saya. Lima yang terbaik di dalam 16 pasukan. Satu pencapaian yang baik, walaupun kita menjangkakan mereka mampu sebenarnya. Mereka mampu untuk mendapatkan sesuatu dengan lebih baik.